Permulaan saya starting untuk digoret ni daripada penghantar barang, sebab kita bermula daripada penghantar barang dan sekarang kita buat untuk hantar passenger, dan orang kata pendapatan untuk cash aliran dalam poket harian tu orang kata alhamdulillah lah untuk kita punya penambahan pendapatan untuk belanja harian, belanja orang kata untuk kita punya tampungan harian untuk kita bergerak, macam kita modal minyak motor dalam RM5, kita boleh ambil dalam lingkungan lebih daripada itulah, maknanya untuk penambahan-penambahan pendapatan kita lah. Orang kata penambahan income tu nampak bertambah lah. Bertambah maknanya daripada macam saya cakap tadi, aliran cash, tunai dalam poket. Maknanya penggunaan harian kita lah. Saya dia ada buat barunya produk di GoRide. Untuk maknanya penambahan lagi untuk yang di luar sana lah. Maknanya platform company dah sediakan. At least kita usaha je lah. Mingguan tu alhamdulillah dengan bulanan lah. So far alhamdulillah dengan tanggungan tiga orang cahaya mata, yang tiga-tiga dah sekolah, alhamdulillah lah orang kata untuk kita punya pendapatan tambahan-tambahan. Jumpa dalam Facebook lah, jumpa dalam Facebook, tengok macam berminat lah, sebab saya minat kira open, saya main luar je. Saya tak suka macam duduk dalam ya. Jadi lebih sukalah macam tu. Nak mulakan ride tu memang kita dah sediakan helmet lah. Untuk tu salah satu memang wajib lah tu. Kalau macam orang nak buat part time pun boleh, nak buat full time pun tak boleh. Kalau atas kerajinan kita, kalau kita rajin buat banyak dapat banyak.